Hai semua, okay, hari ni menu berbuka terakhir kita. Lepas ni kita akan fokus buat menu hari raya pula. Okay, hari ni kita nak buat daging goreng kicap pedas. Mula-mula kita rebus dulu daging. Lepas tu kita goreng, goreng sampai garing. Ha, macam ni. Barulah kita angkat keluar. Seelok-eloknya pakai batang pinang supaya dia lembut. Kalau tak pakai batang pinang pun tak apa. Lepas ni kita nak merenih pula daging tu kan. Ha, lepas tu kita tumis bawang besar dengan bawang holen. Masukkan paste sambal tumis. Ha, paste sambal tumis ni akan bagi dia rasa pedas. Okay, kita tumis sampai pecah minyak. Lepas tu saya akan masukkan sedikit paste kari daripada awang brand. Okay, paste ni pula. Kari ni pula dia bagi rasa dia, bau dia. Rasa dia naik. Ha, lepas tu last pun kita masukkan paste daging goreng kicap berempah. Tumis lagi sampai pecah minyak. Barulah kita masukkan daging kita dan kita tuangkan air rebusan daging. Ha. Lepas tu kita akan biarkan daging ni merenih sampai ia kering. Kalau nak korang suka yang basah-basah boleh tambah air sikit lagi . Lepas tu masukkan gula melaka, tomato dan juga garam. Ha, kacau lagi sekejap, dah siap. Simple je ni. Kalau orang nak tambah sebab rasa ke apa ke, tu terserah pada yelah cita rasa masing-masing. Dah siap. Okay, anak-anak suka resipi ni. Tak percaya, you all try. Sebab this is my kids punya favourite lah. Okay, so lepas ni kita menu hari raya ya. Stay tuned, jangan lupa. Bye.